lên đi, lên đi. Chỗ cái gì? Chỗ gì? À, bị bộ sang nữa. Ồ, thằng quất á. Ui, quất ấy. Ồ, để ta đậy thôi. Ồ, ta đậy sang nữa. Mà lão quá đi. Về khô rồi. Nak tarik ni? Kan, ni dia tarik. Dia ni. Dia... Sini juga lepas ni. Jadi gusur ni. Gusur. Kemauan ni. Kemauan ni. Dia kat tadi. Jadi gusur tadi. Patutlah dia nak ajak ni. Sedia dia. Mamak, Din. Ini 3 hari bapak yang makan ni berapa ni? Mana ni? Mana ni? Sana pulak. Alamak. Dia main ni je, senang. So, kepala. Masuk. Ah, cepat. Iya. Ni. Bagilau. Maai. Masuk tu ni. Tu dia. Melengkung je. Kat ni cepat. Satu je nak ya.